Assalamualaikum. Hai sayang. Abah. Abah jangan lupa tau hadiah untuk ibu. Abah bagi masa raya tau. Ya sayang, abah tak lupa. Awak dah buka puasa dengan ibu kan? Awak dah puasa tak? Mestilah abah. Abah berbuka dekat ofis ke? Kesian abah. Awda. Okeylah, ibu panggil tu. Abah jangan lupa tau. Abah janji. Ya sayang, abah janji. Tahu tak, saya saja je bagi awak menang pasal saya nak bagi awak hadiah. Apa? Saya cakap saya saja je bagi awak menang pasal saya nak bagi awak hadiah. Hadiah apa? Janji kahwin? Tak romantik langsunglah. Awak tak nak kahwin dengan saya ke? Siapa cakap saya tak nak? Awak nak? Janji? Saya janji. Aku terima nikahnya Haslinda binti Jamil dengan mas kahwin RM300 tunai. Sah, sah. Muhsin, hari ini aku serahkan anakku ke kau. Kau janji jaga dia baik-baik. Saya janji, Pak. Sudah. Sayang. Abah janji abah akan jaga Auda dengan ibu sampai bila-bila. Janji, ya? Janji. Satu, dua, tiga, empat, lima, masuk. Enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Dapat tak dia? Dapat dia. Janji tak buka mata. Ya, apa dia janji? Abang tak buka mata. Abang dah janji. Mana? Apa tak buka mata? Abang betul. Abang tutup sini mata tadi. Ini tipu. Tak ada lah. Abang janjilah. Abang dah janji. Tapi abang buka mata. Tak ada lah. Mana ada. Tipu. Abang dah janji. Allahu Akbar Allah. Cantik tak? Cantik. Pandainya anak siapalah ni. Sayang, awak dah siap ke tu? Dah, dah siap dah. Okey. Siap. Jom sayang, awak dah tunggu dah tu. Dah siap dah. Jom. Okey, jom. Hai sayang. Hai abah. Ibu, tengok ni. Abah buat hadiah. Abah, kenapa kita kena rahsia-rahsia? Kau boleh janji ke kita akan sama-sama sampai bila-bila? Kau boleh janji kan? Sudah. Kita manusia ni, kita boleh berjanji, tapi kita lemah. Kita tak sempurna.
Ada masanya kita boleh tunaikan janji kita. Tapi kadang-kadang tu kita tak boleh nak buat apa. Semua ini dah ditentukan. Tapi Auda, Auda kena ingat. Allah janji pada kita tahu. Kalau kita buat apa yang dia suruh buat, kita tawakal, insya-Allah semua jadi okey. Hidup kita happy je. Sini kita happy, kat sana pun kita happy. Kita pegang pada janji Allah. Abang minta maaf, sayang. Selamat ya. Selamat ya. Jom masuk. Linda masuk macam-macam lah tu. Okey.